ada seorang ustaz ni dia kata nabi menyesal tak jumpa Imam Ghazali. Oh. <tuh> <tuh> Imam Ghazali ni tuan-tuan antara ulama tasawuf yang paling besar ialah Imam Ghazali rahmatullah alaih. Ada satu hari orang tanya Nabi kita Muhammad SAW Sahabat Nabi tanya Ya Rasulullah Dalam hidupmu ni Dapat benda Hukmu menyesal Orang tanya Nabi dalam mu hidup ni tiga tahun umur mu ni ya Rasulullah. Gapa benda orang mu nyesal? dia lah. Kita tidak ada kan benda orang kita nyesal. Ada dah. Oh nyesal orang aku tak boleh projek tu. Nyesal. Nyesal orang aku tak boleh. Putuh kewek tu nyesal. Oh nyesal tak boleh. Nak go tu tak boleh kan. Nabi ada benda dia nyesal. Sahabat tanya ya Rasulullah. Gapa dalam hidup mu ni mu nyesal? Gapa dia? Lalu Nabi kata, aku nyesal sok tahu. dia? Nabi kata, aku tak sempat nak jumpa dengan seorang yang sangat alim, ya Tuhan kirim di akhir zaman, iaitu Imam Ghazali rahmatullah alaih. Aku nyesal sebab tu rasa uyo aku jumpa dengan dia. Subhanallah. Tu Nabi nyesal lagi kerana tak jumpa dengan Imam Ghazali. Tapi ulama lah ni caci kita Imam Ghazali. Mana mulia ulama lah ni, dengan Nabi nak tanya. Ha, ni rasa Nabi kata aku nyesal sebab tak ada jumpa dengan Tuhan buat seorang manusia yang alih, zahir batin, bersih, zahir batin. Amalan dia, ni itu Imam Ghazali, rahmatullah alih. Imam Ghazali ni tak ada lah lah tuan-tuan manusia. Ya Allah ta'ala beri ilmu yang hebat, ilmu tasawuf, ilmu pekat yang hebat. Kalau dua ilmu zahir dan batin. Tak usah baca kitab lain lah. Baca kitab iya dengan bidayah cukup dah macam-macam ilmu yang Imam Ghazali gaya dalam tu untuk beki di jenis -jenis ini, benda, okey, al kita manusia ni gapo benda orang kita rasa Imam Ghazali ni tu ambil umur dia pendek dia ya, mati umur 55 tahun ya tapi diisi umur pendek tu dengan segala barakah daripada ilmu yang diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebab umur ni tak perlu panjang umur ni panjang mati Ujur nak mati. Jadi nak ada kata, umur banyak tak boleh. Kalau ujur nak ada mati. Hak naknya, umur yang ada berkah. Seorang sahabat Nabi nama Sa'ad bin Mu'ah. Sa'ad bin Mu'ah ni dia masuk Islam umur 33 tahun. Dia mati umur 37 tahun. Berapa tahun dalam Islam? Masuk Islam umur ha? 33 tahun. Mati umur 37. Ada setengah riwayat kata. Mestilah ya, dalam Islam. Empat tahun, 5 tahun ya. Setengah kata masih Islam umur 31 tahun. Mati umur 37 tahun. Sahab bin Mu'ah. Nya tahu ya dalam Islam. Tapi hari mati sahab bin Mu'ah. Gegar Rasulullah subhanahu wa ta'ala. Semua orang-orang lekat di ayat kubur. Kenapa? kerana umur yang diisi dalam masa netau itu keberkatan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab tu umur ni tak ada pelik. Lepas puluh, milih puluh. Oh kita naknya ialah isi dengan gapa umur yang Allah beri. Nabi menyesai tak jumpa Imam Ghazali. Astagfirullahaladzim. Saya nak macam ni je. Ya, yang lagu ni ni. Yang macam-macam yang macam, yang macam, keluar, keluarkan kenyataan yang macam ni ni kita kena siasat ni. Dia tak boleh kalau setakat nak mengajak isu khilaf-khilaf kita qunut baca tak baca. Tak apa lagi. Walaupun kita ada perbincangan ilmiah di sana, tapi isu ni serius. Isu ni tolong buat main hadis Nabi. Yang Nabi kata aku menyesal tak jumpa Imam Ghazali. dia kira tengok dalam dalam sebab tu yang duk sesat buat ramai tolong datangkan bukti, datangkan nas hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang baginda menyatakan bahawasanya baginda menyesal kerana tak bertemu dengan Al Imam Al-Ghazali. Tapi ada benda dia menyesal. Sahabat tanya ya Rasulullah, "Gapo dalam hidupmu ni pun menyesal? Gapo dia?" Lalu Nabi kata, "Aku menyesal sekali." Gapo dia? Nabi kata, aku tak sempat nak jumpa dengan seorang yang sangat alim yang Tuhan kirim di akhir zaman iaitu Imam Ghazali rahmatullah alaih. Aku nyesal sebab Tuhan tak uyu umur aku jumpa dengan dia. Subhanallah. Tu Nabi nyesal lagi kerana tak jumpa dengan Imam Ghazali. Tapi ulama' lah ni caci kita Imam Ghazali. Mana boleh ulama' lah ni dengan Nabi nak lah. kanya. Ha, ni rasa. Ini bukan soal. Ish, tak tahu nak cakap lagu mana ni. Al-Imamul Ghazali rahimahullah tak ada siapa pun hina dia. Siapa hina dia? Hmm. Bila ada pasal seorang-seorang kata orang duk maki kutuk Imam Ghazali. Kutuk Imam Ghazali apa nya? Imam Al-Ghazali rahimahullah dia melalui beberapa fasa dalam kehidupan dia. Fasa ketika mana dia berfalsafah, ketika mana dia tolak falsafah, ketika mana dia bertasawuf, fiqh dia kefa kefakihan dia, kepa kepakaran dia dalam ilmu usul fiqh, yang mana selepas daripada penulisan Al-Imam Musyafi'i, kitab dia adalah di antara yang topnya dalam usul fiqah, Al-Mustasfa. Al-Mustasfa di antara kitab yang top dalam usul fiqah. Orang tak nak kata apa-apa, orang nilai dari sudut kecenderungan dia kepada falsafah. Orang kritik lah. Tapi bila dia kembali balik kepada ni, kembali balik kepada apa ni, Ahlu Sunnah tiul Jama'ah selepas dia meninggalkan falsafah, dia ada pengaruh unsur-unsur tasawuf. Ada penilaian para ahli ilmu tentang pem pemikiran dan kecenderungan ini tentang tasawuf. Kemudian dia membuat susun satu kitab Yahya Ulumuddin tu. Yahya Ulumuddin ni bukan kita buat penilaian, bukan saya pergi buka ni, bukan syekh tu syekh ni. Ini ulama-ulama hadis, mereka membuat uh, analisa terhadap kitab tersebut. Janganlah nak angkat seorang tokoh ulama tu nak abak dia ni maksud bebas berdosa salah dan silap. Al-Imam Al-Ghazali kepakaran dia dan kecenderungan dia adalah dalam bidang tasawuf, kesufian. Dalam bidang fiqh, fiqh syafi'i. Yani dalam bidang usul usul fiqh itu kepakarannya tapi bila main dalam bidang hadis sebab itu al imam al zahabi rahimahullah jagoan dalam bidang hadis ha, tahun 700 lebih ha, mai al imam al hafiz al iraqi guru kepada ibnu hajar al asqalani juga jagoan dalam bidang hadis yang membuat analisa terhadap kitab yahya al mudin depa ni sebut tentang al ghazali kata bidaatuhu uh, fi hadis musjah. Uh, kepakaran dia bidang dia dalam ilmu hadis sangat-sangat kurang. Bukan bukan saya kata, ini depa kata. Al-Iraqi, Az-Zahabi, Al, -Iraqi, al orang, orang yang memiliki memiliki uh, kepakaran dalam ilmu analisa hadis. Tetapi dia tak pernah hina Al-Imam Al-Ghazali. Ini kritikan dia. Kita tak boleh nak buat perbandingan. Oh kalau lagu tu, hangpa kata ni awak Zahabi hebat sangatlah. Al-Iraqi hebat sangat ke? Ini penilaian budak tadika. Itu bukan kita nak lawan lagu kereta, kereta apa ah, kereta aku, kereta puak aku kuat, lagi lagi laju. Bukan main lagu tu. Dia main lagu ni sekarang ni perbincangan ilmi, ilmiah. Az-Zahabi dia kurang dikenali dalam bidang usul fiqh. Dia kurang dikenali dalam bidang fiqh. Begitu juga Al-Iraqi kurang dikenali dalam bidang fiqh, dalam bidang usul fiqh. Perkataan-perkataan dia pada dalam fiqh dan usul fiqh pun kurang dinukilkan. Kurang dinukilkan tak ada awal. Mungkin ada sikit je Tak ada banyak sangat. Tapi dia pun lebih dikenali dalam bidang hadis. Jadi bukan sahaja mereka ni nilai, bahkan banyak lagi ulama-ulama ini al iraqi ini Tok guru kepada ibnu al Hajar al-Asqalani. Pakar hadis yang mereka sendiri ikhtirah. Jadi dia pun dia buat penilaian. Ada 940 lebih hadis yang kita kategori lemah dan palsu. Dalam Ihya' al-Bidin. Bukan, bukan saya nilai. Ha, ni kalau dengar ni, tengok YouTube, tengok pergi-pergi. Bukan, bukan saya nilai. Bukan saya hak kata ni ini Al-Hafiz Al-Iraqi. Dia yang buat penilaian satu-satu dalam Ihya Uddin. Sebab disebut dalam mukadimah dia Al-Imamul Ghazali ni orang yang bagi banyak sumbangan, kitab Ihya Ulumuddin ni kitab yang bagi banyak sumbangan dalam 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 uh, apa ni uh, perkara-perkara yang berkaitan dengan akhlak dan adab, peradaban manusia. Cuma di sana terdapat banyak hadiah yang lemah dan palsu yang tu diberi penjelasan. Sebab tu dia karang kitab Al-Murni tu. Buat penilaian terhadap teks hadis. Jadi ini, ini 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 kena faham benda ni nah? Jadi ini pun ni satu ni pun ini, dia nak kata Nabi menyesal tak jumpa Imam Ghazali. Lepas tu dia ulah pula pasal saya tengok dah video dia ni. Dia dah ulah pula pasal eh, ya, ada orang duk kutuk Imam Ghazali ni siapa ni. Dah haula la quwwata illa billah. Ini ni kalau takat mengaji nak nak cerita lagu ni nak cerita ni cerita Nabi menyesal ni mau mai hadis mana ni? Jangan buat pendustaan ke atas Nabi Muhammad SAW. Bawa dalil hadis Nabi. Saya minta supaya orang siasat pada lagu ni. Ini sepatutnya tindakan pejabat-pejabat agama ni tolong siasat benda dalam ni. Pemalsuan ke atas hadis Nabi. Pemalsuan ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tolong siasat sat. Sa ini pemalsuan. Kalau tak kat khilaf persisian pendapat, kau ni ada pandangan A, pandangan B, masing-masing ada dalil, mungkin dalil kau ni dhaif, da mungkin dalil kau ni sahih. Pertemuan lagu tu kita hormat lagi. Tapi mai palsu ni, tolong cek sat. Sa ha, tolong cek, tolong periksa orang seperti ini. Wallahu alam. Ah, ha, dia kata juga, Sehelai rambut Abu Bakar gugur dikubur, roh dalam kubur terhenti disiksa selama 40 hari. Juga roh tidak disiksa bila imam syafi'i dikebumikan di kawasan sekitarnya. Ini apa kaitan ni? Roh terhenti siksaannya bila ada orang alim lalu di sekitar kawasan tanah perkuburan. Sehingga Abu Bakar pada satu hari dia lalu ke kubur. Bila lalu ke kubur, rambut dia jatuh seorang. Rambut sini amuk, saya nak buka ni jatuh sorak kubur. Maka semua orang ahli kubur tu tak kena azab 40 hari. Sorak rambut, saya nak buka jatuh. Dia lalu nak pergi, nak pergi nak pergi apa nama ni, pada satu hari bila lalu ke kubur, jatuh sorak rambut. Rambut dia ni jatuh kubur tu, dia tak pasal. Maka, asbab jatuh sorak rambut dia kubur tu, maka 40 hari semua ahli kubur tak kena azab. Seorang rambu. Supa kat di Mesir. Mesir ni ada satu kubu Imam Syafi'i. Sebelum daripada Imam Syafi'i tanah situ. Ha? Banyak kes semua ahli kubu di azab oleh Allah Ta'ala. Kena azab kubu. Tetapi bila Imam Syafi'i mati tanah situ. Semua orang kawasan itu tu lindu azab daripada azab kubu. Tak kena azab. Tengok berkatnya. Sebab tu kita kalau boleh mati pun nak tanah Kau orang lain. Mati tu lah tu. Tu lah suruh. Turuk orang alih lagi. Apa tak hidup ni? Wajib lah kena turut orang alih. Tak Ni kita hidup. Kita berasa peci orang alih lah. Berapa? Duk mengajar. Duk semaya. Duk hmm, bose. Orang nak maik. Duk nak tidur. Duk bayar panggil. Sekabuk eh. apa tu? Sebab kita tak nampak hakikat balik sana tu. Tuan-tuan rahmati Allah. Sehingga disebut dalam satu hadis. Orang alih ni lalu je kat kubur. Tak pula hari tak kena azab. Orang oh, alih ni sekali lalu kau kubur 40 hari tak kena azab. Allahu akbar. Ha. Lalu ya, bukan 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 gapo tu. Lalu. Contoh ya, nak di kata baru lalu kau jalan sat ada kubur tepi tu. Maka semua ahli kubur tu 40 hari tak kena azab. Sekali lalu, dua kali lalu dah la, 40 hari. Oh, kena satu kali sehari lalu, utuh orang mati. Ah, ya? ha, sebab tu Nabi kata, Utung orang mati bila tinggal anak soleh. Anak soleh yang mana anak alih. Anak orang takwa pada Allah. Maka bila orang alih lalu kubur. -kubur semua azab kubur. Ha? Di, di, di oleh Allah. Sebab orang alih. Pak kita tak susah lagi orang alih. Oh bengong lah. Nabi yang lalu pun. Orang turun dulu di lagi. Orang tu duduk disiksa innahuma la wa ma yu'adzzabani fi Mereka berdua sedang disiksa dan tidaklah mereka berdua disiksa itu kerana ada selesai yang besar. Isu annamimah dengan isu kencing tak cuci, tak bersih. Nabi lalu tengah duduk disiksa lagi sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam potong pelepah tamar, koyak kepada dua, pacak kubur kornis tu, pacak kubur kau ni satu. Ni mama depa ni kan ni pakat berhenti siksa kubur. Lagu ni ni bab. Ini payah lagu ni ni Memang cerita-cerita lagu ni astagfirullahalazim Ini payah Sagi orang berbut nak pergi cari kubur Nak tanam kat mana kacau Nak cari orang alim Sebenarnya